Tuan-tuan sekalian, mustahak untuk kita memahami bahawa kematian ini adalah benda yang menjadi permulaan kepada kemerdekaan kita yang sebenar. Merdeka ukhrawi itu payah. Apa sebab? Kerana kemerdekaan ukhrawi ini diukur bermula dengan kemerdekaan di alam barzakh. Kalau kita ketika kematian kita tidak mencatatkan kejayaan, maka perjalanan yang seterusnya menuju ke alam akhirat itu lebih susah lagi. Sebab itulah sangat penting pada malam ini kita mengambil kesedaran keadaan kita ketika meninggal dunia nanti memiliki nilai tersendiri. Bukan mati saja-saja, semuanya ada alamat. Ini kerana balasan baik ataupun buruk yang kita terima bergantung kepada keadaan kita ketika meninggal dunia. Sebab itu ada satu hadis, Imam Bukhari meriwayatkan hadis ini. Nabi menyebut, innamal a'malu bil khawatimu. Sesungguhnya amalan itu bergantung pada pengakhiran dia. Jadi bagaimana finishing kita, itulah ukurannya. Sebab itulah orang-orang saleh dulu, mereka begitu risau bagaimana finishing mereka nanti, bagaimana kematian mereka nanti. Adakah sebelum mereka mati mereka dapat melakukan ibadah ataupun tidak? Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi pernah bercerita, "Idza aradallahu bi 'abdihi khairan ista'malu." Allah kalau hendakkan kebaikan bagi seorang hamba-Nya, Allah akan beri manfaat kepada hamba itu. Sahabat bertanya, kaifa yasta'milu? Bagaimana orang tu diberi manfaat ya Rasulullah? Nabi jawab mudah, yuwaffiquhu li'amalin salih qabla mautih. Orang itu Allah akan beri dia mudah beribadah sebelum dia meninggal dunia. Hadis riwayat Ahmad dan At-Tirmizi. Cuba kita pandang orang keliling kita yang dah kembali ke rahmatullah. Mereka mungkin masa muda, sebelum pencen nakal, perangai macam-macam, hoha-hoha. Tapi tiba-tiba berlaku turning point, dia berubah jadi orang baik, suka ilmu, suka pada agama, berkawan dengan orang baik-baik. Kemudian dia meninggal dunia. Ini dia punya ending cantik. Tapi sebaliknya ada orang, asalnya dia molek sangatlah, bertudungnya, tutup auratnya, tiba-tiba sihat. Yalah, dia tutup aurat tu masa dia sakit. Ni contoh saja, contoh. Masa dia sakit tu dia tutup pakai tudung. Lepas tu bila dia sihat, buka pula lagi tudung. Kelebuk-kelebak mati. Artinya finishing dia itu finishing tak comel. Sebab itulah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dia kalau lalu dekat kubur, dia akan menangis. Menangis sampai basah janggut. Sehingga orang bertanya kepada Sayyidina Uthman, tazkurul jannata wan nar wala tabki. Tuan, kami selalu tengok tuan mendengar ceramah, penceramah cerita pasal surga, pasal neraka, tuan relax saja. Tapi wa tabki min hada, tapi tatkala tuan lalu dekat kubur tuan menangis. Apa hal tuan? Uthman punya perangai. Kata Uthman, macam mana aku tak menangis? Aku pernah dengar Nabi cerita, innal qabra awwalu manazilil akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu, wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Mana mungkin aku tak susah hati. Nabi pernah menyebut kubur adalah awal perjalanan akhirat. Kalau seorang itu selamat daripada siksa kubur, maka perjalanan seterusnya fama ba'lau aisaru minhu, akan jadi lebih smooth lagi, lebih mudah lagi. Tetapi kalau daripada siksa kubur pun dia tak selamat, maka siksaan selanjutnya asyaddu minhu, akan lebih kejam lagi. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Yang ni dulu kita pernah dah bahaskan di masjid ini tentang alam barzakh. Jadi saya ingat kita tak perlu mengulang lagi tentang alam barzakh ini. Satu alam yang misteri, kita pun tak tahu di mana kedudukan alam barzakh ini. Kalau nak dikatakan alam barzakh ni dalam kubur,
Bagaimanakah orang yang mati tak ada kubur? Mati dalam laut, mati dalam perut buaya, guna gaya. Jadi alam kubur ni misteri. Tak tahu di mana duduknya alam itu. Kadang-kadang kita mimpi jumpa orang dah meninggal, arwah mak, arwah ayah. Kadang nampak dia duduk tepi pantai. Kadang-kadang mungkin alam yang satu lagi itu alam yang lebih luas lagi daripada apa yang dapat kita bayangkan. Namun tuan-tuan sekalian, mustahak untuk kita memahami bahawa kematian ini adalah benda yang menjadi permulaan kepada kemerdekaan kita yang sebenar. Selepas itulah kata para ulama, antara yang kita minta kepada Allah untuk diberikan kejayaan di akhirat nanti adalah dipermudahkan kematian kita, ataupun diselamatkan daripada seksa dan azab kubur. Kita tidaklah takut pada azab itu, bukan. Azab kubur ni kita dah bincang dulu, ada 5 saja. Dia punya je tu bukanlah je sakit walaupun 5 itu, tapi dia tak seteruk azab neraka. Cuma yang kita takut kalau kita tak diberi ucapan yang teguh. Dalam Quran disebut qaulus sabit. Dia dalam kubur nanti kita akan banyak soal jawab. Kita dah terangkan bahawa sebelum ini dalam kubur ada 2 malaikat tambahan, Nakur dan juga Ruman, yang akan bertanya kita soalan tambahan selain daripada Munkar dan Nakir. Jadi soalan-soalan ini macam kita soalan temu duga lah. Macam tuan-tuan yang buat postgrad, masters, PhD, kan ada viva voce. Viva voce nak present, nak proposal defend, nak kita punya finding present macam-macam. Jadi examiner akan tanya lah. Dia akan tanya mana you punya teori, kerangka framework awak ni macam mana, awak punya DV, IV awak di mana, kenapa awak punya DV tak tally dengan ni, kenapa persoalan awak tak sama dengan awak punya objektif. Kalau tak boleh jawab tu yang hoha. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala sebut, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah akan meneguhkan orang beriman dengan ucapan yang teguh di dunia dan di akhirat. Surah Ibrahim ayat 27. Jadi kita kalau dapat ucapan teguh ini, tuan-tuan tak perlu risau. InsyaAllah boleh berhujah dengan malaikat. Boleh berhujah, jadi peguam dalam kubur. Tapi bila tak diberikan hujah, payahlah kita nak berjawab dengan malaikat. Dulu kita pernah terangkan, antara malaikat akan tanya kepada ahli-ahli kubur ni adalah berkenaan dengan satu potret gambar. Ini kata Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi pernah cerita bahawa malaikat yang 2 akan bawa satu gambar. Dia tanya kepada mayat, ma kunta taqulu fi hadzal rajuli, apa pandanganmu tentang laki-laki ini? Jadi orang yang kebetulan ditanya oleh malaikat ni, dia tak kenal Nabi. Dia pun jawab, la adri kuntu aqulu ma yaqulun nas. Saya tak kenal, saya ikut je lah orang jawab apa, saya ikut sajalah. Jadi bila malaikat dapat tahu orang ni tak boleh jawab, dia marah. Malaikat tanya, la daraita wala talaita, mu tak sekolah ke? Mu tak pernah dengar ceramah? Takkan tak kenal orang ini? Mayat dia jawab, saya tak kenal. Siapa ini? Summa yudrabu bil mitraqi min halilin baina udhunain. Maka malaikat pun ambil satu macam pemukul pada besi, tukul besi besar, akan diketukkan tepat di tengah wajahnya, antara 2 keningnya, ketuk kat dahi dia. Pom. Fayasihu fayasma'uha man 'alaiha ghairu saqalain. Mayat ni pun menjeritlah kesakitan, dan suaranya itu didengari di seluruh pelosok alam ini, kecuali manusia dan jin saja yang tak mendengar. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi ada proses soal jawab, bukan sekadar ma rabbuka itu saja. Dia akan tanya ini siapa, ini siapa. Tapi saya ingat jangankan tanya orang yang tak semayang bang. Kalau tanya kita pun, tunjuk gambar Nabi, mana kita kenal. Sebab kita seumur hidup tak pernah tengok pun Nabi. Kita tak tahu benda rupa Nabi. Tapi bila kita diberikan qaulus sabit,
ucapan yang teguh, kita boleh jawab setiap soalan itu. Ini yang Allah Ta'ala akan kurniakan kepada orang-orang yang beriman. Jadi ini yang pertama. Kemudian nak menuju kepada kemuncak merdeka akhirat itu adalah kalau kita mendapat keselamatan ketika dibangkitkan daripada kubur. Ini barang perlu diingat jugalah. Tak dapat kita bayangkan peristiwa-peristiwa yang sangat mengerikan apabila ditiup saja sangkakala. Kerana bila tiupan sangkakala itu berlaku, pertama sekali kata ulama, bumi bergegar. Bergegar luar biasa sekali sehingga gunung ganang hancur lebur. Bayangkanlah segala bukit yang ada di sekeliling kita ni rata semua. Rata semua. Walaupun di depan sana bukit istana dah tak ada bukit lagi lah, rata. Bukit Pelindung tak ada, semua jadi rata, hancur lebur. Iaitu disebutkan oleh Allah dalam Quran, Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha. Bila bumi digegarkan dengan gegaran yang sangat dahsyat, sehingga dia mengeluarkan segala beban-beban berat yang dia tanggung selama ini, dan manusia akan jadi kebingungan lantas bertanya, malaha, apa hal ni? Apa hal ni? Kelang kabut kita. Surah Al-Zalzalah ayat 1 sampai 3. Sama juga yang Allah gambarkan di dalam surah Al-Hajj ayat 1 sampai 2. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un azim yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Wahai manusia, kata Allah, takutlah kamu kepada aku, takutlah kamu pada hari kiamat yang gegarannya sangat kuat ketika itu. Begitu kuatnya, yauma tarawnaha tazhalu kull murdi'atin amma arda'at. Ketika itu kamu akan menengok ibu yang menyusukan anak akan campur anak dia kerana takut. Dia campur anak dia, padahal mak dengan anak ni sayang sangat pada anak, tapi kerana takut melihat gegarnya bandar Kuantan nanti, dia campur anak dia. Wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha, sehingga kan wanita-wanita yang mengandung gugur segala kandungan mereka kerana ketakutan menggigil melihat kejadian gegaran bumi kita ketika itu. Wa taran nasa sukara, kamu akan tengok manusia berjalan dalam keadaan mabuk. Wa ma hum bisukara, sebenarnya mereka tak mabuk tapi terhoyong-hayang, semua jadi pening belaka. Adakah gambaran ni tak menakutkan kita? Dalam ayat yang lain, idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an mumbatha. Bila terjadi kiamat, kiamat itu tak dapat disangkal lagi. Dia akan merendahkan satu golongan dan meninggikan satu golongan. Tak kala bumi digoncangkan sedahsyat-dahsyatnya, gunung ganang dihancur luluhkan sehancur-hancurnya, jadilah semua itu debu yang berterbangan. Surah Waqiah ayat 1 sampai 6. Ini baru satu, bumi bergerak. Yang kedua, kata ulama, langit akan terbelah, bintang berjatuhan, cahaya bulan hilang, dan matahari dan bulan dia bercantum, dikumpulkan. Tak dapat kita gambarkan peristiwa itu. Sebab itu Nabi dalam satu hadis dia pernah sebut, siapa-siapa yang nak tengok kiamat depan mata, mana nak tajalikan, bayangkan kiamat apa rupanya secara visual, bacalah 3 surah, kata Nabi. Man sarrahu ayanzura ila yaumil qiyamah ka'annahu ra'yu 'ainin
falyaqra idza syamsu kuwirat wa idza samaa'u fatarat wa idza samaa'u syaqqat. Maka baca 3 surah, surah At-Takwir, surah Al-Infitar dan surah Al-Insyiqaq. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Jadi tuan-tuan balikkan, kalau ada masa belik Quran, buka surah Takwir, Infitar dan Insyiqaq. Itu Allah macam bagi trailer kepada kita. Bukan trailer lori boxside itu dah. Trailer ni sneak peek, gambaran awal macam mana rupa langit terpecah, bintang jatuh berguguran, matahari dan bulan digabungkan. Dalam 3 surah ni ada. Tuan-tuan baca dengan tadabbur, boleh jadi insaf. Soalannya kita ketika itu macam mana? Kalau gagal menghadapi situasi itu, tak ada ertilah merdekanya kita ini. Tak ada erti. Yang ketiga, ketika sangkakala ditiup, Allah akan melipat langit dengan bumi. Yaqbidullahu al-ardha wa yatwis sama'u biyaminih. Summa yaqul anal malik, anal jabbar, ainal mulukil ard, ainal jabbarun, ainal mutakabbirun. Nabi sebut nanti nak kiamat, Allah akan lipat langit dan bumi ini, dan Allah akan memberi satu seruan, akulah raja dari segala raja, aku maha pemaksa. Mana raja-raja atas bumi dulu? Allah Ta'ala tanya, mana king? Kono maybe biru king, mana king? Bagi sini king, aku nak tengok kau punya king. Oh maybe biru king ah. Siapa king sekarang? Aku raja segala raja. Di mana para pemaksa? Mana orang yang sombong? Ini king yang sebenar mari. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Takut ketika itu. Sehingga kan yang lebih menakutkan, kata ulama antara Ibnu Katsir, ketika berlaku tiupan sangkakala, maka ketika itulah hubungan nasab antara kita terputus semua. Bapa tak dapat nak menolong anak, anak tidak mampu menolong mak bapak, suami tak mampu lagi membantu isteri, isteri pun tak mampu lagi nak menyantuni suami. Semuanya berlepas diri dan masing-masing nak mencari keselamatan diri mereka saja. Fa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idzin wala yatasaalun. Pada ketika sangkakala ditiup, maka tidak ada lagi pertalian nasab antara manusia. Wala yatasaalun. Mereka dah tak ada nak saling bertanya lagi lah. Tak ada lah. Macam kita sekarang dengan keluarga selalu bertanya khabar. Anak-anak misalnya dalam WhatsApp group family, selalulah kita tanya apa khabar semua, maghrib di mana semua, dah makan ke belum, abah tengah tengok ceramah, mak ada di belakang, tuan boleh buat tidur ke. Dia ada bertanya khabar. Tapi bila dah berlaku tiupan sangkakala, bertanya pun tak. Ini surah Mu'minun ayat 101. Allah Ta'ala sebut pula dalam surah Abasa ayat 33 sampai 37. Fa idza ja'atis sakhah yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Dan apabila datang tiupan sangkakala yang memekakkan, pada hari ketika manusia lari dari saudaranya, ibu lari dari ibu dan bapanya, lari dari isteri dan anak-anaknya, dan setiap mereka pada hari itu mempunyai urusan yang menyibukkan. Surah Abasa ayat 33 sampai 37. Bayangkanlah malangnya kita ketika itu. Sekarang ni mungkin ada anak dia jaga mak ayah, ayah pula sakit, bedridden misalnya, jaga setakat kemampuan kita lah yang bekerja ni. Balik petang daripada ofis pergi rumah mak tengok ziarah, ada masa dia tak sihat, sakit, bawakan ke hospital, cek kok ada masalah lain ke, ada kuman ke apa. Kerana kita ambil berat tentang mak bapak kita. Sama juga kita sebagai mak ayah dengan anak-anak sekarang ni, kita jaga elok-elok, makan minum dia, nak pergi sekolah, berantau, berambik, tunggu tepi jalan, kita buat segala-galanya.
Isteri pun samalah, dia khidmat untuk suami, siapkan makan. Kalau suami itu sakit, dia jaga pula. Begitulah sebaliknya. Tapi semuanya akan berakhir apabila ditiup sangkakala. Habis semua. Tak ada dah. Semua buat hal masing-masing. Ada orang tanya, ustaz, takkanlah kita tak jumpa langsung dengan anak keluarga kita? Putus habis begitu orang atas dunia je lah hubungan ni. Habis bukan ke orang semua dalam kunderik kahwin tulis doa til jannah, til jannah. Mesti nak jumpa. Tuan-tuan, memang jumpa jannah? Tak ada lah. Masa di padang mahsyar, masa di titiang sirat, semasa di telaga Kausar, tak jumpa. Semua buat hal masing-masing. Semua buat hal masing-masing. Macam ada yang tanya, boleh tak family ni dia kumpul semula pada hari kiamat? Jawapannya boleh. Ada. Kita ada satu ayat Quran, Allah Ta'ala menyebut walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Allah Ta'ala sebut, adapun untuk orang beriman dan mereka diikut oleh zuriat keturunannya yang juga beriman, kami akan himpunkan zuriat keturunan itu di dalam surga. Surah Tur ayat 21. Masih boleh kumpul lagi, tapi di surga.